Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Okey, sebelah Kak Biza ni, ni wife Abang Najib. Yang ni Abang Najib. Ya. Yeah. Ah, Abang Najib cuba macam lompat-lompat sikit. Ah, ada orang tanya Abang Najib ni betul ke boleh jalan ke tak? Tengok sikit. Boleh angkat tangan. Aduh. Exercise. Kan, Abang Najib, dulu macam mana perasaan? Dulu rasa memang sedih. Oh. Menangis tak, kata sekarang haru. Ni kan dalam boleh jalan. Lepas tu muka pun dah flawless dah. Tengok dekat sikit lah. Amal ke aloe vera. Kan. Aloe egg yang penting. So, apa doa dulu? Masa terbaring tu apa doa sebenarnya? Doa arwah mak saya bagi. Baca bismillah 5 banyak-banyak. Serta kita sembahyang. Masa terbaring 4 tahun. Itu stroke kedua kan? Ya. Stroke kedua, lepas tu terbaring 4 tahun. 4 tahun. Memang tak boleh gerak apa-apa. Gini-gini mata-mata boleh kerja-kerja ke? Tak boleh ni. Cuma dia kaku. Kerja kalian nak pergi mana-mana ke seret kaki tu? Tak boleh gerak langsung? Tak boleh gerak langsung. Masya Allah. Memang tak boleh bergerak apa-apa. Macam baik, Mok. Mana? Kan? Mana yang isteri saya, masa saya kena stroke, dia nak menangis. Memang lah. Saya, laki saya kena kau, saya nangis. Sebab masa tu Allah dah tarik rezeki. Allah dah tarik rezeki. Tapi alhamdulillah Allah tu bagi balik rezeki. Macam mana boleh confident nak minum aloe vera? Sebab confident saya tengok video. Video siapa? Video demo. Daripada airline saya. Oh, lepas minum tu ambil sebotol satu hari ke macam mana? Mula saya ambil ikut sukatan. Tapi bila airline saya cakap, Najib, produk Forever ni dia tak ada bahagian. Maknanya dulu tak ada semua kan. Najib boleh buat LOA. Najib tengok orang yang buat video LOA. Sejak daripada itulah saya buat LOA. Maknanya 6 bulan. Berapa hari lepas tu? Maknanya tak habis LOA tu. Botol ketiga dah ada perubahan dah. Perubahannya macam mana? Yang gerak-gerak tangan tu? Maknanya yang Kak Misa cakap tadi, mata dah boleh bergerak. Berkelip mata diri sendiri dah. Mulut boleh cakap dah, tak sengit dah. Oh. Tak tirak dulu sengit ni. Masya Allah. Tengok muka dulu sengit. Sengit macam dulu? Dulu tak tahulah nak buat dah macam mana. Isam lah tengok muka flawless lah Agia. Itu. Lepas tu hari ketiga dah boleh ada feedback. Tapi dia balas tu. Tak balas dia, Allahu Akbar. Memang saya mula dah give up dah. Sebab dia demam. Demam. Tidak balas kuat lah. Tidak balas dia kuat, demam dia. Tapi dia tak boleh gerak, sumpat je lah nama dia. Dia cakap abang nak sihat. Dia abang tengok video makcik yang stroke 14 tahun tu kan. Yang apa cikgu 14 tahun ni lah cikgu Ayu buat tu kan. Saya tengok balik datang semangat balik kan. Yang datang botol ketiga tu apa jadi? Botol ketiga tu mula saya dah drop dah. Cakap saya tak nak dah, tolak dah kopi dah. Apa tu? Tapi kat rumah tunjuk video tu abang, jangan putus asa tuan. Minum benda ni abang dah nampak perubahan dia. Ini healing krisis dia lah rumah saya bagi tahu. Sama balik habiskan botol-botol kelapa tu. Rumah saya tak sedar, dia tengah masak kat dapur. Saya boleh bangun, angkat sendiri badan saya. Lepas tu tangan saya ni boleh angkat ni. Tangan ni boleh angkat. Maknanya saya panggil anak tau. Tangan ni biasa kalau stroke kan dia genggam macam ni kan? Tak, dia genggam. Yang ni? Dulu genggam lah. Dulu genggam. Cik tengok tangan ni, tengok cik. Nampak tu. Magic. Keluar web tu. macam Spiderman pula. Dia boleh angkat kaki semua. Masa tu. Habis tu masa tu macam mana angkat perasaan? Kalau kita nak bangun, kita kena tolong dia angkat. Lepas tu saya maknanya yang betul-betul boleh jalan tu berapa bulan? Sebulan. Masya-Allah. Tapi sebulan tu memang ambil maksimum ah. Memang ambil maksimum lah. Jangan putus lah. Rumah dia nak cari 6 biji lah. Dua tu je. Bila saya dah boleh berjalan tu, tambah. Mana saya tambah madu, saya tambah bimola, saya tambah galiti. Maknanya dekat situ lah saya sikit-sikit.
maknanya merasai produk Forever. Ha, sekarang ni dah full time tak buat Forever. Jangan give up lah dengan produk ni. Kan? Produk ni dah lah makanan sunnah. Lepas tu, kalau kita nak sihat, jangan tinggalkan ayat-ayat Quran. Ah, kan itu makan dalam campur, tu makan dalam. Kan? Ha, ayat-ayat Quran. Yang penting bismillah lima. Ah. Sebab dia penyembuh. Kan, kita amalkan. Kita kongkan. Ayat-ayat Quran tu dengan makanan sunnah memang terbaik. Ya, betul. Terbaik. Abang Najib ni dia duduk kat janda baik tau. Datang sini satu jam nak pergi kelas. So sekarang ni dia dah full time buat Forever. Sekarang ni dia tolong selamatkan orang stroke satu dunia pula. Ya, amin. Lagi satu hari saya pergi Johor Bahru berjumpa Kak Bidah. Saya bawa sendiri kereta. Wah, tengok tu. Semangat. Nak jumpa CBN Amizah masa tu. Pakai baju marun masa kan? Okay. Thank you Abang Najib. Kita doakan Abang Najib sihat. Akan boleh dapat tolong ramai orang lagi. CBM tahun depan. InsyaAllah. Sampai bila?